Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Pertama sekali tahniah, terima kasih kepada semua yang sudi meluangkan masa pada malam ni. So cumanya sekarang ni yang Facebook live ni dia macam agak delay sikit, macam masih lagi loading. Saya tak sure orang lain boleh nampak ke tak. Kalau saya tengok saya punya Facebook ni dia masih lagi yang bulat biru tu, berpusing-pusing tu, tak keluar muka. Okey tak? Tapi saya tak boleh nak baca komen sebab dia sedang ni. Dia sedang loading. Kalau okey, boleh komen sikit tak yang dekat Facebook? Nah, dekat Zoom tak ada masalah. Okay, Zoom tak ada masalah. Okey kan? Dekat Zoom okey kan? Suara clear apa semua kan? Dekat Zoom okey, tapi saya tengok kat Facebook tak ada live. Tak ada keluar yang live. Itulah saya cakap tadi. Live dekat Facebook dia lambat. Dia punya ni. Data dia lambat. Dia loading je, tak keluar. Saya kena tunggu sekejap. Lagging kan? Lagging. Macam mana ni? Kena nak start balik. Sekejap saya off dulu sekejap. Lepas tu kita start balik. Okay. Saya start dulu, stop dulu sekejap. Stop live streaming. Saya stop yang dekat Facebook je lah. Okay. Okay, saya on balik. Live on Facebook. Masa ni lah kan dia nak buat hal. Ataupun mungkin ramai sangat aku orang live malam ni kan. So dia dah ramai sangat live semua, Facebook pun dah bandwidth dia dah kena pakai. Okay, saya kita cuba lagi sekali. Harap-harap jadi. Karipap mini sedap. Sedap sangat. Tapi memang saya punya favorite tu sebenarnya. Satu balang tu kalau saya seorang pun boleh habis tu. Sekejap Saya ingat dah dekat page dah okay. Kali ni okey. Alhamdulillah. Okey, kita start balik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wasahbi ajmain wa ba'd. Pertama sekali saya ucapkan tahniah, terima kasih kepada tuan-puan kerana sudi tunggu pada pada malam ni, sebab tadi kita ada masalah sikit dengan Facebook punya streaming. Saya tak tahu kenapa tiba-tiba dia lagging macam slow. Bila kita bercakap pun dia tak dengar kan. So alhamdulillah kali ini dah okay. Then saya pun live juga dekat Zoom meeting lah. Zoom ni khas untuk rakan-rakan lah, untuk kita punya ahli-ahli group Easy Pro Trading Methods. So untuk sahabat-sahabat rakan-rakan yang dekat Facebook, nanti kalau ada apa-apa soalan apa semua boleh tanya. Okay, insyaAllah malam ni saya nak sambung kita punya topik yang sepatutnya pada malam ni, iaitu berkenaan dengan M+ online platform familiarization. So macam mana kita nak baca maklumat-maklumat yang ada dekat M+ dan sebagainya kan. So untuk tidak membuang masa, saya buka dulu M+ punya platform, nanti kita sama-sama tengok. Tapi malam ni ada special sikit sebab saya nak kupas sikit berkenaan dengan
share consolidation sebab tadi ada news kan, ada announcement daripada bursa tentang syarikat Eduspec. Eduspec dia sedang dalam proses nak buat share consolidation. Nanti saya sentuh sikit berkenaan dengan apa itu share consolidation dan apa-apa yang berkaitan lah. Okay. So sebelum tu saya buka dulu PowerPoint dengan platform. So kita boleh tengok sama-sama. Okay. Okay, so saya share dulu kita punya platform ni supaya semua boleh nampak. Okay, sebelum saya teruskan, ada boleh nampak kan saya punya platform M Plus ni kan? Kalau boleh nampak, boleh komen sikit, type nampak ke apa ke dekat Facebook. Kalau dekat Zoom boleh komen dekat bahagian chatting, boleh chat apa-apalah, boleh tulis nampak ke apa ke, so at least saya tahu. Kali ni saya dah rekod dah. Jadi tak ada masalah. Sebelum ni lupa nak rekod kan. Okay. Seperti mana yang sesi-sesi yang lepas, kita dah berbincang beberapa perkara lah berkenaan dengan platform. Especially tentang dia punya apa ni, cara nak login, password, apa maklumat yang ada dekat atas ni kan. So macam mana cara nak baca, nak susun data-data yang ada dekat platform. And then tentang dia punya page-page yang ada dekat sini kan. Tapi yang ini adalah M Plus platform yang saya buka saya buka menggunakan Internet Explorer. So kenapa Internet Explorer? Sebab peringkat awal M Plus bangunkan dia punya platform ni memang berdasarkan Internet Explorer. So sistem yang dia pakai adalah berdasarkan JavaScript. Okay, kalau siapa-siapa yang tahu JavaScript lah kan, yang lama punya kan script, dan dia masih valid lah sampai sekarang. So kalau gunakan Internet Explorer, function yang ada tu adalah function yang ada sekarang lah. Kita boleh nampak sekarang dekat Internet Explorer ni memang inilah yang fully function dia. Okay, kalau let's say tuan-puan buka M Plus online menggunakan Chrome, Chrome punya browser kan, Google Chrome tu, dia punya base untuk website yang baru tu adalah HTML5. So ada perbezaan sikit. So kalau saya, bila saya dah tengok perbezaan antara M Plus online dekat Chrome dengan M Plus dekat Internet Explorer yang lama, saya personally lah kan, personally saya prefer saya gunakan Internet Explorer sebab function-function yang masih dikekalkan, yang banyak function yang masih ada dekat Internet Explorer, tapi dia agak kekurangan dekat Google Chrome. So itu perbezaan dia sikit lah. Okay, okay, kalau nampak okay, cantik. So pada malam ni saya nak discuss berkenaan dengan apa simbol-simbol yang muncul dekat nama-nama counter yang kita tengok hari-hari dekat platform. Sebagai contoh, kalau let's say tuan-puan tengok dekat sebelah kiri platform tu, kalau nampak saya punya mouse tu kan, yang anak panah tu, sebelah busted ke boosted, saya pun tak tahu nak baca dia ni. B state lah kan, B state senang. Dia ada macam tanda asterisk, okay? Tanda asterisk tu. Mungkin saya screenshot dia, senang nak tengok. Saya ambil macam ni, sampai bawah lah. Macam ni. Yang ni, yang boosted ni ada tanda asterisk kan? Apa maksud dia? Okay, chrono ada R. Apa maksud R? Ya, tanda syariah tu tuan-puan dah tahu kan? Kalau tak tahu yang ni, boleh tengok balik sebenarnya video-video yang sebelum ni lah. Memang ada saya terangkan lah berkenaan dengan tanda syariah tu. Tanda bulat kecil macam degree Celsius tu kan. Lepas tu ni ada R, apa maksud dia? Lepas tu CR, apa maksud CR? Kalau dia ada C sahaja, apa maksud dia? Sekejap, saya cari kod-kod ada yang C sahaja. Macam ni CCK kat bawah ni kan, ada C, dia tulis C je kat situ. Saya cuba screenshot kan untuk bagi nampak jelas. Ada C dan ada tanda asterisk, apa maksud dia? So kadang-kadang kalau siapa-siapa yang baru buka, baru dapat M Plus punya platform, so kita nampak tu kan tanda-tanda dekat sebelah counter tu, tapi kita tak tahu apa maksud dia. Secara ringkasnya, saya terangkan. Saya cari mana yang saya dah tulis sebelum ni. Kita just nak sambung je dia punya penerangan dia. Macam ni. Okay, secara ringkasnya, saya ambil balik gambar yang tadi. Screenshot tadi saya ambil dari sini lah. Okay,
So kalau tuan puan boleh nampak dekat PowerPoint ni, dari segi penerangan dia, saya tulislah senang kan. Kalau nampak asterisk, asterisk tu maksud dia, okay, secara ringkasnya adalah company ada announcement. Ha, maksudnya apa-apa announcement yang kami nak buat ataupun company dah buat announcement, dia akan tanda dengan asterisk tu. Okay. So kalau nampak tanda asterisk tu, paling baik sebenarnya kita check lah, kita check, kita klik dan kita baca apa announcement yang dibuat oleh company. Cara dia adalah bila dah nampak asterisk dekat nama counter tu, kita right click je dekat nama tu. Contoh macam saya ambil apa, Arsawit lah kan, sebagai contoh saya ambil Arsawit. Kita right click, okay, right click yang klik kanan tu kalau dekat mouse ni kan, kalau dekat mouse ni right click, okay, right click, pergi dekat bahagian announcement. Okay, tengok dekat tarikh, tarikh semasa, okay, tarikh semasa 21 Julai ni semalam, dealing in listed securities, chapter 14 of listed listing requirement. Sebelum tu pada 17 Julai ada audit report, modified opening material, uncertainty related to going. Kalau siapa yang tak perasan tadi yang saya klik kat mana, kita pergi balik dekat home, tekan button home ni, right click, okay, right click dekat situ. Bila dah right click, naik balik, cari announcement, okay, cari announcement. Okay, saya cuba print screen dulu. So macam kalau siapa-siapa yang siapa-siapa yang terlepas tadi kan, dia boleh nampak. Saya ambil ni, kita copy, saya tempek kat sini. Aha, macam tu. So nampak lebih jelas. So next time kalau let's say saya nak buat penerangan yang baru, so kita dah boleh nampak dah. So boleh tekan bahagian announcement kan. Okay, bila dah kita tekan yang bahagian announcement, kita boleh baca announcement yang telah di apa ni, dikeluarkan oleh syarikat. Okay, dia cakap kat sini, dealing during close period, you are advised to read the entire content of the announcement. During apa, dealing during close period ni biasanya fund manager lah, okay, fund manager ataupun insider syarikat lah, biasanya diorang akan buat dealing sama-sama diorang lah. Contoh fund manager A nak jual saham kepada fund manager B, dia dah deal macam tu. So walaupun market dah tutup, diorang boleh deal. Ha, itu cara yang retailer tak boleh buat. Ha, hanya mereka yang ada akses macam tu je lah yang boleh buat lah, okay. So jangan jealous lah dengan fund manager kan. Okay, so ada juga announcement ditulis kat sini. Tiong Kiong King, dia dispose saham dia 50,000 unit. So, kalau dekat sini, kalau siapa-siapa perasan dekat bahagian announcement tu, dia punya bacaan dalam bentuk unit, bukan lot. Kalau lot, kalau macam dekat volume kat sebelah kanan ni kan, ini dalam bentuk lot. Maksudnya, contoh saya ambil, kalau 1,000 dekat sini, dekat 4.59.37 saat tu, 1,000 tu dalam bentuk lot. Maksudnya 1,000 kali 100. Kalau dekat bahagian announcement ni, dia dalam bentuk unit. Kalau 50,000, 50,000 unit lah. Okay. Okay, dia dispose. Kenapa dia dispose? Adalah tu dia punya sebab-sebab dia kan. Okay, so tu dia dah tulis dah kat situ, 50,000 unit. So satu unit adalah bersamaan dengan harga semasa lah. Contoh satu unit sekarang Arsawit bersamaan dengan 0.310, okay, ringgit. Okay, monthly production figures mining plantation. Ini nanti tuan puan boleh baca. Kalau nak baca detail, terus kita boleh pergi ke laman web bursamalaysia.com. Dekat sini, saya dah buka tadi siap-siap, takut dia lambat kan. So macam mana cara kita nak baca announcement kalau menggunakan laman web bursamalaysia.com? Paling mudah adalah kita type dekat company ni, kita type nama syarikat yang kita nak baca. Okay, contoh macam Arsawit, kita type je Arsawit. Silap tekan kat sini ha. Arsawit. Kenapa tak keluar Arsawit ni? Sekejap eh. Saya delete dulu yang ni. Company. Kita cari R lah. Arsawit, jauh pula nak cari ni kan. Mana R ni? Ribunan Sawit. Patutlah tak keluar sebab nama panjang dia Ribunan Sawit.
So bila kita dah jumpa rimbunan sawit tu, tekan search. Okay, apa-apa announcement yang dikeluarkan berkenaan dengan syarikat R Sawit akan muncul dekat sini. Okay, dealing in listed security, dealing during close period, change in director interest, audit report, monthly production figures, proposed renewal ni, tarikh dia dah ada dah kat sebelah-sebelah sini. So basically, every announcement yang dibuat, sebesedikit ada kesan dah kepada syarikat tersebut. Okay, especially kalau announcement tu melibatkan share apa ni, company take over ke, ataupun share buyback, ataupun right issue, ataupun bonus issue. Then yang paling terkesan kalau sekiranya company buat share split ataupun subdivision ataupun share consolidation, mergers dan banyak lagi. Okay, banyak lagi announcement yang boleh dibuat oleh company. So basically secara umumnya saya buat pembahagian macam ni. Sesebuah syarikat ni untuk dia sustain, untuk dia grow ataupun untuk syarikat tu maintain dynamicity of the company kan, dia kena buat corporate exercise. Ni istilah dia. Dalam corporate exercise ni, dia akan sebelum syarikat ataupun kalau sekiranya syarikat tu nak buat apa-apa sahaja corporate exercise, dia akan keluarkan announcement. Okay, dia akan keluarkan announcement. So secara mudahnya, bukan semua news lah yang terlibat dalam corporate exercise ni. Kalau macam dia just nak insider just nak jual beli saham tu, dia tak termasuk lah dalam ni. Itu melibatkan right holding changes. Okay, so secara mudahnya saya kategorikan di macam ni. Ini apa yang saya belajar sebelum ni lah kan. Ini saya just listkan corporate exercise yang memberi kesan kepada company secara direct. Okay, bukan kesan kepada company, kesan kepada harga saham dan kepada kita lah as a retailer ataupun shareholder kan. So sebelah kiri saya letak corporate exercise yang mana company nak duit. Company nak duit daripada corporate exercise tersebut. Yang sebelah kanan pula company nak bagi. Ini cara mudah-mudah je lah kan. Tak berapa serius sangat lah. Jadi kalau nak lebih serius, saya ada discuss juga dalam group sebenarnya dengan lebih serius lah. Memang dah ada video syllabus yang lebih detail lah tentang ni, dan discussion yang lebih detail. So antara corporate exercise yang company buat untuk mendapatkan duit, yang paling simple adalah syarikat boleh buat right issue. Okay, right issue. Right issue ni maksud dia syarikat keluarkan satu right. Dia panggil macam right ni apa ya? Pegangan. Dia keluarkan satu right kepada shareholder yang dah ada, existing shareholder. Tapi dia ada dua jenis. Dia ada renounceable dengan unrenounceable right issue. Itu lebih detail lah nanti, itu dalam group lah saya ajar itu. Cumanya saya just nak bagi tahu, right issue ni adalah pelabur boleh pilih sama ada dia nak ambil dia punya, dia nak execute right issue tu ataupun dia tak nak. Kalau dia tak nak ambil right issue, dia boleh escape lah dia punya right issue. Kalau dia nak ambil right issue, dia boleh terlibat dalam right issue dan dia kena bayar right issue price. So itu lebih detail. Yang tu saya ingat saya tak mention kat sini. Saya just bagi tahu salah satu daripada corporate exercise yang mana syarikat nak duit daripada pelabur, iaitu dengan mengadakan right issue. Right issue ni maksud dia apabila pelabur nak subscribe right issue tersebut, dia kena bayar subscription right issue fee kepada company untuk dapatkan right issue tersebut. Right issue ni contohnya syarikat nak offer kepada pelabur yang dah ada, okay, pelabur-pelabur yang dah ada dekat pasaran, sama ada dia dah memiliki saham syarikat tersebut. Syarikat nak offer warung percuma ataupun saham percuma. Tapi bukan percuma. Dia nak bagi additional warrant ataupun additional share kepada pelabur tersebut. Tetapi dia kena bayar right issue price. Okay, dia kena bayar right issue price. So siapa-siapa yang nak terlibat dengan right issue, dia cuma perlu tunggu dan beli sebelum X date. Okay, sebelum X date, dan dia hold selepas X date. Selepas X date jam 5, dia layak untuk subscribe right issue. So and then dia just follow je lah proses tu.
bila dah habis semua proses tu, dia kena bayar sikit lah kan. Dia akan dapat saham tambahan tersebut. Sama ada warren tambahan ataupun saham tambahan. So, apa yang kita selalu nampak dalam right issue ni, okay, dia akan ada satu benda yang dipanggil sebagai OR, okay, ataupun ordinary right. Ordinary right. Ordinary right ni adalah saham sementara, okay, saham sementara yang melayakkan seseorang yang memiliki OR convert kepada right issue. Ah, tu. Itu istilah dia. Kalau siapa-siapa ada OR, dia boleh subscribe right issue tersebut. Saya tak expect tuan-puan boleh faham dengan jelas sebab benda ni dia lebih kepada technical. Okay? Cuma saya punya tujuan pada malam ni just nak bagi exposure. At least kita tahulah benda tu ada dan kita tahu apa significant corporate exercise tersebut kepada share price. Okay? Most of the time, apabila dah right issue ni dah complete apa semua sekali, dia akan berlakunya pertambahan dari segi unit-unit saham yang ada dekat pasaran. Okay, kalau warren pula akan berlaku pertambahan pada unit-unit warren yang ada dekat pasaran. Kesan direct daripada pertambahan unit-unit saham melalui right issue kepada pasaran adalah price akan mengalami dilution. So maksudnya harga boleh drop lah. So kalau kita perasan every time dah settle right issue, harga akan drop. So kenapa syarikat nak right issue? Kalau tuan-puan perasan, bila syarikat dapat duit melalui pasaran saham, actually pertama sekali syarikat dapat duit melalui pasaran saham ni pada masa listing je, pada masa IPO tu, masa listing. Sebelum listed dekat pasaran saham tu kan dibuka untuk IPO kan. So kita yang beli saham-saham yang sebelum listed tu kan. Macam contoh hari ni OVH kan. Sekejap, saya tengok balik chat dia. Betul lah, OVH. Baru listed je hari ni. Okay. So sebelum syarikat listed, dia akan buat IPO. So siapa-siapa yang beli sebelum listed tu, sebenarnya dia beli saham-saham syarikat tersebut. Dan duit yang dia beli itu sebenarnya syarikat dapat lah. Okay? Syarikat dapat, totally syarikat dapat untuk syarikat gunakan untuk expand. Sama ada nak grow bigger, buka kilang ke apa ke dan sebagainya. Untuk expanding lah. Okay? So salah satu tujuan kenapa syarikat listed dekat pasaran saham ni nak dapatkan modal lah kan untuk pengembangan kepada syarikat. So sebaik sahaja listed, memang syarikat dah dapat dah duit tu. Okay, duit yang dibayar oleh pelabur-pelabur sama ada retailer ataupun institution, dia dah bayar awal, syarikat dah dapat, syarikat dah gunakan duit tu. So, apabila syarikat tu dah listed, dia dah tak dapat dah duit lain. So, macam mana cara nak dapatkan duit lain? Salah satunya adalah melalui right issue lah. Okay, melalui right issue. Maksudnya, syarikat offer lagi nak tambahan warren dengan tambahan saham. So sekiranya siapa-siapa yang subscribe nak dapatkan tambahan warren dan saham tu dengan harga yang lebih murah, dipanggil right issue price. Biasanya harga lebih murah sikit daripada harga pasaran lah kan. So duit tersebut syarikat akan dapat balik. Okay, syarikat akan dapat balik. Itu yang pertama. Okay, yang kedua adalah warren issue. Okay, warren issue. Apa yang dimaksudkan dengan warren issue? Warren issue ni adalah melalui right issue, syarikat akan keluarkan warren tambahan. Contoh, kalau sebelum ni dia ada warren A. Sebagai contoh kan, saya tulis contohlah Vivocom. Sebelum ni dia ada warren A. Apabila warren A mati, kalau warren ni sebenarnya dia ada expiry date, dia akan mati. Paling lama, kalau saya tak silap, setiap warren dia punya jangka hayat dia sehingga 10 tahun. Okay, sehingga 10 tahun. Saya ada terbaca juga sehingga 15 tahun. Cuma saya tak sure. Tapi di antara 10 hingga 15 tahun, nanti minta siapa-siapa yang lebih mahir lah untuk bagi penjelasan lah kan. So sekiranya warren A dah mati, apa yang akan berlaku? Sesuatu warren ni dia ada satu nilai. Okay, dia ada satu nilai yang dipanggil sebagai exercise price. Ini actually benda ni detail ni sebenarnya. Memang saya ajar dalam grup ni. Tapi saya share jugalah kat sini. Tapi saya share superficial je lah kan. So, untuk nampak exercise price ni paling mudah sekiranya tuan-puan tengok dekat apps. Saya selalu guna KLSE screen je. Saya cuba share. Saya cuba share dekat sini.
Kod-kod tuan puan boleh nampak. Sekejap, saya share dulu. Okay. Ah, sekejap eh. Tak boleh dah. So, connecting. Ah, okay. Saya cuba besarkan dulu. Okay, let it screen lah. Okay. Yang ni saya just nak tunjuk apa ni, macam mana sebesedikit kita nak tahu tentang warrant. Contoh kan, contoh ha, kebetulan dah ada D-Nex kat situ, saya buka je lah eh, D-Nex. Okay. Nampak ke? View. Full. Ah, okay, ni lagi cantik kan. Okay, kalau nampak boleh komen. Boleh komen sikit tak? Okay, buat tanda thumbs up ke apa ke. At least saya tahu ada respon. Okay, dia macam ni. Kalau kita nampak dekat sini, dekat D-Nex Warren D ni, first, apa yang kita nak tengok adalah dia punya maturity. Okay, maksudnya bila dia nak mati. Dia nak mati ataupun bila warrant tu tamat tempoh lah. Okay. Sekejap lah, saya tengok. Okay, nampak. Okay. Okay, kalau nampak, okay. Okay, so macam warrant. Warrant D ni. Warrant D ni maksudnya D-Nex dah keluarkan 4 anak. Ha. D-Nex dah beranak 4 kali. So, ini adalah anak dia yang keempat. Ha, ini adalah anak dia yang keempat. Maksudnya anak dia yang pertama A, nama A dah mati. Anak dia yang kedua warrant B dah mati. Anak dia yang ketiga warrant C pun dah mati. So sekarang anak bungsu dia lah yang masih hidup lagi. So berapa lama lagi umur anak bungsu, bukan anak bungsu, kita tak tahu lagi anak dia akan datang kan. Tapi yang last bungsu yang sekarang ni yang ni lah. Okay. So anak ni ada 12 tahun lagi, 12 bulan je lagi untuk mati. So siapa-siapa yang nak beli, make sure jangan beli last minute. Maksudnya 3 sebulan je lagi dah nak mati, dah baru nak beli. Ha, bahaya. Takut nanti bila dia mati. Apabila dia mati, apa yang kita kena buat? Apabila warrant tu mati, sebenarnya tuan puan ada dua option. Okay? Ada dua option. Option yang pertama adalah kita boleh convert daripada anak dia kepada mak dia. Yang dipanggil sebagai conversion. Warrant conversion. Okay? Warrant conversion ni, alamak saya punya phone ni cepat betul dia punya ni, lock. Saya screenshot lah, senang. Saya screenshot ni, saya paste je dekat sekejap lah, macam banyak. Kejap. Saya kena alihkan ni. Saya screenshot dulu. Okay, di next ni. Kita ambil sampai situ je. Okay. Saya keluarkan ni. Saya paste dekat sini lah. Okay. Senang. Nanti kita cerita dekat, nanti saya cerita balik berkenaan dengan share consolidation. So saya share ni dulu. Okay. First, dia tak habis. Dia terpotong pula kat sebelah start lah. Okay. First, kita boleh tahu dia jenis warrant ni adalah call warrant lah. Maksudnya warrant yang biasa lah. Okay. Dia ada juga put warrant. Tapi put warrant biasanya tak syariah. Okay. Exercise value ni maksud dia adalah, exercise value ni adalah harga yang kita kena bayar, yang kita kena bayar sekiranya kita nak convert daripada warrant kepada mothershare. Tu saya letak warna kuning lah, nampak sikit. So let's say kalau kita tengok D-Nex kan, saya tengok D-Nex warrant D-Nex. Dia punya harga sekarang 0.045 sen. Okay, 0.045. Harga sekarang, saya ambil. Saya ambil ini di next. Suara okay kan? Suara boleh dengar kan? Kalau tak dengar, bagi tahu lah. Okay. So kalau kita tengok di next, harga sekarang adalah 0.045. Itu dia punya harga anak dia. Kalau sekiranya tuan puan nak convert daripada anak dia kepada mak dia, okay? Konon-kononnya contohnya macam dia dah nak mati, ada lagi 14 hari lagi nak mati. So kita kena convert. Kalau kita tak convert,
modal yang kita beli harga apa ni, modal yang kita beli unit-unit warren tu akan burn kalau kita tak convert. Dia ada dua option je kalau dia dah nak mati. Sama ada kita convert kepada mothershare ataupun kita biar dia burn lah. Kalau tak sempat jual lah. Kalau sempat jual tak ada masalah. Kalau kita nak convert, kita kena bayar ni 0.5, maksudnya 50 sen lah. Kita kena bayar 50 sen atas setiap satu unit warren yang kita ada untuk kita tukar kepada mothershare. Kalau mothershare dia baru je harga 23 sen tapi nak convert kepada mothershare kena bayar 50 sen. Rugi ke untung? Ha, kalau rugi tak berbaloi. That's why dia ada premium. Maksud premium adalah tak berbaloi sekiranya nak convert kepada mothershare sekarang. Okay, kalau premium dia negatif maksudnya berbaloi-baloi. Kalau premium dia rendah, contohnya 30%, 20%, maksudnya okay. Okay, gearing ni maksudnya dia punya responsif lah. Itu saya tak nak komen sangat. Okay, yang saya nak komen adalah apabila dia expired, kita kena, kalau kita nak convert, kita kena bayar conversion fee. Conversion fee ni sebenarnya kita bayar kepada syarikat, okay, dan syarikat dapat duit. Ha, itu yang saya cakap kat sini. Nak jelaskan yang ni, okay, nak jelaskan yang ni, kita kena jelaskan itu dulu. So, warrant issue ni, apabila warrant tu dah expired, okay, expired. Kalau siapa-siapa nak convert, okay, siapa-siapa nak convert kepada mothershare, convert to mother, dia kena bayar exercise fee. So exercise fee ni membolehkan syarikat dapat dana tambahan daripada bursa untuk syarikat gunakan untuk bayar hutang, untuk expanding, untuk apa-apa sahajalah yang syarikat nak guna. Tapi kena ingat, kalau sekiranya syarikat tersebut asyik keluarkan warren je kan, bisnes syarikat adalah keluarkan warren, dia balik-balik je nak minta duit daripada pelabur. Sekejap warren D, lepas tu warren E. Warren A tak mati lagi, dah ada warren F. Okay, banyak sangat warren dia. Tu je kerja dia kan. Maksudnya, kalau syarikat tu terlampau nak sangat duit daripada pelabur, maksudnya bisnes dia tak bagus. Haa, itulah. Okay. So, kena kajilah. Kalau kadang-kadang syarikat nak sangat duit daripada pelabur, nak bayar hutang, maksudnya dia tak dapat menjalankan bisnes ni dengan memberangsangkan. Maksudnya untung tak banyak. Ha. Okay, macam saya tak sure. Vivocom banyak warren dia. Vivocom. Oh, dah tinggal, sekarang dah tinggal warren E lah. Maksudnya warren-warren semua yang lain dah mati dah semua. Okay. Nah, ni contoh je, okay, contoh je. Bukan nak cakap syarikat ni tak bagus, tapi kena kajilah background syarikat tu apa semua kan. Macam mana, apa dia punya bisnes dia apa semua. Okay, so itu yang kedua. Okay, pertama sekali right issue, yang kedua adalah warren issue. Ini adalah salah satu cara company nak duit. Okay, company nak duit. So kalau company nak bagi duit ni tak perlu komen banyak sangat sebenarnya, sebab kalau company nak bagi duit dia akan ada bonus issue lah. Okay, company akan buat bonus issue. Bonus issue ni maksudnya company nak bagi dia untung, dia nak bagi, sama ada dia nak bagi warren percuma ataupun company nak bagi share percuma kepada pelabur. Sebagai contoh, tadi baru je ada salah seorang daripada kita punya ahli group public kan, dia tanya berkenaan dengan Penta. So Penta nak bagi bonus percuma. So biasanya akan ada announcement dekat sini. So kalau saya tengok dekat platform pun, okay, kita ada tanda asterisk dengan C dekat situ. Okay. Ini sebenarnya, ini saya boleh terangkan lebih mudah lah macam ni. Kita ambil dulu, saya copy, saya paste dulu dekat sini. Okay, C ni, kalau C dekat sini, contoh macam CCK ni dia ada C kan, Penta pun dia ada C. C tersebut maksud dia adalah corporate exercise. Okay, C tu adalah corporate exercise lah. Corporate exercise. Dia hilang saya punya asterisk tadi. Tu. Okay. Kita tak nak numbering ni, buang. Okay, macam tu. Okay, kalau ada C, maksudnya syarikat nak buat corporate exercise. So, corporate exercise ni apa yang saya terangkan dia ni lah. Okay, sama ada syarikat nak duit ataupun syarikat nak bagi duit. And then, syarikat nak bagi duit lagi contohnya adalah
dividen. Syarikat nak bagi dividen. Okay. Biasanya kalau sebelum syarikat nak bagi dividen, dia akan bagi announcement dulu. Dia akan ada benda ni dulu. So, dia akan ada ni dulu. Tanda ni dulu. Tapi kita kena check. Tak semua tanda ni mewakili dividen. Tapi semua tanda ni adalah mewakili announcement. Maksudnya syarikat nak buat announcement lah. Okay, ada something dan kita kena check. Adakah announcement tu nak bagi dividen ke, bonus issue ke dan sebagainya. Okay. Macam ni, kalau pentas CJ, CK, CL ni, yang CCC ni semua adalah warrant terbitan. Warrant terbitan ni, dia generally dia tak syariah. Dia bukan dikeluarkan oleh syarikat. Dia dikeluarkan oleh pihak ketiga untuk listed dekat bursa untuk dapat duit je. Orang panggil sebagai pure gambling. Wallahualam, saya tak tahu. Tapi mostly dia tak syariah lah. Okay? Mostly dia tak syariah. Yang syariahnya, warrant, contoh warrant B ni, kalau sekiranya ada dia syariah, dia akan syariah. Contoh yang syariahnya, contoh macam di next tadi lah. Okay, macam di next tadi. Macam RGT, BHD, Warren B. Kalau sekiranya mak dia, RGT, BHD ni syariah, anak yang Warren tu, W tu, dia akan syariah. Tapi kalau yang macam ni, ini bukan dikeluarkan oleh syarikat tersebut. Ini dikeluarkan oleh pihak ketiga dan mostly dia tak syariah. Orang cakap dia just untuk pure, apa ni, pure gambling. Wallahualam, saya tak boleh nak komen buat tu. Tapi macam itulah, lebih kurang lah. Okay. Kita tengok balik corporate exercise. Sebenarnya saya nak share berkenaan dengan share consolidation. Tapi sebelum nak share consolidation tu, kita kena share juga in line sikit-sikit lah. Okay, so selain daripada company nak bagi bonus issue ataupun company nak bagi dividend, company juga boleh bagi satu yang kita panggil sebagai ESOS. ESOS ni adalah employee share scheme of share. Kalau siapa-siapa yang bekerja dengan public listed company, contoh kan, kalau mungkin kita punya apa ni penonton apa ni yang tengok Facebook live malam ni, ada yang kerja dengan contoh TM kan, ataupun telekom tu TM lah kan. TMB, apa lagi UMW, apa-apalah kan, yang syarikat-syarikat yang public listed. Biasanya syarikat public listed ni ada yang bagi ESOS ataupun saham percuma kepada dia punya staff ataupun pekerja-pekerja syarikat. Tujuan dia adalah supaya mostly untuk create royalty, mostly untuk create loyalty lah. Okay, rasa bertanggungjawab ataupun rasa attachment kita dengan syarikat. Macam itulah. So, dan dalam masa yang sama untuk menghargai jugalah pekerja-pekerja mereka. So, mereka akan bagi ESOS. ESOS ni diberi, mostly diberi percuma lah kepada pekerja, dan pekerja boleh sama ada nak jual ataupun nak hold saham tersebut. So, dia dah bebas lah. So, nak jual dekat pasaran terbuka pun boleh. Tak ada masalah. Yang penting kena ada akaun CDS dulu lah kan. Okay, itu berkenaan dengan company nak bagi duit. And then, ada satu lagi corporate exercise. Yang ni dia bukan nak bagi duit sangat pun. Cumanya, syarikat nak mencantikkan dia punya struktur saham dia. Okay, saya boleh letak kat sini. Nak cakap restructuring pun tak juga. Tapi just nak bagi struktur saham. Apa yang saya tekan ni? Okay, syarikat nak cantikkan, nak cantikkan struktur saham. So dia ada dua sebenarnya. Kalau syarikat nak cantikkan struktur saham ni, pertama sekali syarikat boleh buat share subdivision. Share subdivision. Yang kedua, share consolidation. Okay, apa maksud dia? Ini sebenarnya memang topik ni memang agak detail sebenarnya, tapi saya ringkaskan je lah. Dia macam ni lebih kurang. Subdivision biasanya akan dibuat oleh syarikat-syarikat yang harga saham dia dah terlalu tinggi. Okay, contoh sebelum ni saham Penta. Okay, saham Penta dah naik sampai RM7 ke RM6 macam tu kan.
Sekejap lah, saya tengok balik chat dia. Saya tengok balik chat Penta. Kita buka Penta Master. Okay. Kita tengok sejarah dia. Saya buka monthly punya chat. Okay, sejarah dia. Oh, sekarang Penta paling tinggi. Sebelum ni dia harga dia lebih kurang RM4 lebih macam tu kan. Area-area sini RM4 lebih. So Penta sebenarnya pernah melakukan share subdivision. Masa tu saya tak ingatlah, masa tu harga dia dalam RM4 lebih. RM4 lebih. RM4 lebih. So apabila harga dah naik tinggi, syarikat nak supaya harga dia affordable oleh pelabur-pelabur, so dibuat share split ataupun share subdivision. Biasanya kalau subdivision ni harga akan berkurang, harga akan mengecil, unit akan bertambah, nilai adalah sama. Okay, nilai adalah sama. Sebagai contoh, saya buat macam ni. Sebagai contoh, katakan harga saham Penta RM4 lah. Kan ini contoh je lah. Contoh. Harga dia sekarang adalah RM4. So unit yang ada sebanyak 10 juta. 10 juta unit. Okay, contoh je. And then syarikat pun nak buat subdivision. Syarikat nak buat subdivision. Subdivision. Sebelum dia buat subdivision, apa yang akan muncul dulu? Macam biasa, akan muncul dulu tanda asterisk. Tanda asterisk tu memang akan muncul dulu. So bila tanda asterisk tu muncul, kita kena tengok syarikat nak buat apa. Kalau dia nak buat subdivision, kita kena bacalah, right click, tengok nak buat apa, subdivision ke apa. Kalau betul-betul nak buat subdivision, akan adalah dalam tu, dalam announcement tu, syarikat akan buat subdivision. Dia akan bagi tarikh, dia akan bagi bila subdivision tu berlaku, akan ada X date yang akan tanda X tu kan. And then bila complete, okay, bila complete. So apa yang berlaku? Apabila berlaku subdivision, contohnya dalam proses subdivision tu dia cakap satu nisbah empat. Okay, satu nisbah empat. Maksudnya satu unit saham Penta yang ada sekarang, satu unit akan menjadi 4 unit dekat sini, dekat selepas subdivision. So harga daripada RM4 akan jadi RM1, daripada 1 unit menjadi 4 unit. So kalau let's say subdivision 1 nisbah 4, harga Penta RM4 menjadi harga RM1, 10 juta unit akan menjadi 40 juta unit. Macam tu. Okay. So dari segi nilai still sama. Dari segi nilai, nilai still 40 juta lah. Okay, 40 juta. Betul ke? Nilai masih lagi 40 juta. So nilai still sama. Okay, nilai masih sama. So kalau tuan-puan tengok EduSpec, ada tak EduSpec? EduSpec tadi. Okay, EduSpec dia dah ada dia punya asterisk tu kan. Nampak kan? Kalau nampak asterisk tu, kita right click. Okay, kita right click, kita tengok announcement. So dalam announcement ditulis additional listing announcement subdivision of share. Okay, subdivision of share. Okay. Ni conversion of cumulative redeemable convertible. Ini lain. Ini saya tak ulas ini. Saya ulaskan ini. Consolidation. EduSpec nak buat propose share consolidation. So saya ambil dia punya ni, gambar dia ni, nak bagi nampak jelas. Okay, kita tempel kat sini. So dekat sini lah dia punya ni, propose share consolidation. Saya buat garisan kat sini. So apa maksud dia adalah syarikat EduSpec ni dia nak buat share consolidation, maksudnya dia nak padatkan jumlah saham yang dia ada. Okay, dia nak padatkan. So sekarang kita baca apa yang dimaksudkan oleh EduSpec ni dia nak buat share consolidation. Kalau tengok dekat announcement, saya dah buka dah tadi dia punya announcement tu. Saya duk cari-cari juga dia nak buat consolidation tu dari berapa ke berapa.
So kalau tengok dekat sini, dia nak propose every two existing ordinary share in Aduspec into one Aduspec share. Ah tu. So ini yang syarikat announce, okay? Saya ambil sampai situ je. Tu. Okay, maksudnya daripada satu daripada dua unit saham Aduspec yang kita ada akan menjadi satu unit. So dia adalah terbalik berbanding dengan subdivision. Okay, itu kalau consolidation dia terbalik kepada subdivision. Sebagai contoh, yang tadi kita discuss berkenaan dengan subdivision kan? Saya buat kat bawah dia je. Okay. Kalau consolidation maksudnya adalah syarikat nak tingkatkan harga saham seunit. Okay. Biasanya disebabkan oleh harga terlalu kecil lah. Okay. Biasanya disebabkan oleh harga terlalu kecil. So syarikat nak bagi harga tu nampak lebih menarik ataupun harga tu mahal sikit lah macam tu. Okay. Okay. So apa yang akan berlaku adalah dia macam ni. Dia terbalik daripada terbalik daripada share subdivision. Contohnya kalau harga saham dia adalah RM1. Okay. Then dia ada 40 juta unit. Dia ada harga saham dia RM1 dan dia ada 40 juta unit. And then dia punya consolidation adalah 4:1. Okay, 4:1. So apa yang akan berlaku adalah harga satu unit saham akan jadi RM4 dan jumlah dia akan jadi 10 juta. Maksudnya dia akan mengecik. Okay, dia akan mengecik dari segi jumlah unit. Paling mudah adalah macam ni. Saya lebih suka buat macam ni. Kita buat kotak lah. Okay, katakan untuk subdivision kita ada satu kotak besar. Okay, kita ada satu kotak besar dan kotak ni okay, saya buat macam ni. So ini adalah sebelum subdivision. Okay. Selepas subdivision dia akan jadi 4 kotak kecil. Dia akan jadi 4 kotak kecil. Saya ingat yang ni saya gunakan yang ni je lah. Nampak mudah sikit. Okay, kita copy ni. Dan kita bagi dia dekat-dekat je. Macam tu. So setiap satu ni katakan setiap satu ni semua sekali ni adalah RM4. Okay? Semua sekali ni adalah RM4. So dia akan jadi setiap satu RM1. Macam tu. Untuk lebih mudah kan? Lebih mudah faham macam tu lah. So sama juga kalau share consolidation. Katakan dia ada 4 kotak kecil ni. Okay. So dia akan jadi satu kotak besar dengan nilai dia RM4. Macam tu. Lebih kurang macam tu lah. Faham ke tak? Boleh komen tak faham ke tak? Kalau tak faham, boleh tanya soalan lah. Okay. Okay lah. Okay. Ali Group okay. Okay ke? Ali Group. Boleh faham? Kalau boleh faham, okay. Boleh komen sikit lah. Respon-respon sikit. Kita adalah saya macam tertanya-tanya kan. Faham ke? Tak faham ke? Okay. So itu secara ringkas ni macam tu. Apa dia punya kesan sekiranya kita tak aware? Okay. Apa kesan sekiranya kita tidak maklum ataupun kita tak perhatikan announcement tersebut? Apa kesan dia? Okay. Kesan dia adalah sekiranya dalam kita ada beli syarikat Aduspec, katakanlah katakan tuan puan ada pegang saham syarikat Aduspec. Okey. Tuan puan ada saham syarikat Aduspec ni sebanyak mungkin sebelum ni beli 1000 lot. Okey, 1000 lot. 1000 lot bersamaan dengan 1000 lot kali 100 unit
Okay. So bersamaan dengan 100,000 unit. Ha, tu. Katakan kita dah ada 1,000 lot. Okay. 1,000 kali 100, 100,000 unit lah kan. Saham Eduspec. Tiba-tiba kita tak aware, kita tak tak maklum lah. Maksudnya kita tak sedar pun syarikat Eduspec ni nak buat share consolidation. Harga dia sekarang adalah RM0.020. Okay, harga dia sekarang adalah 0.020. Tapi kita tak maklum yang syarikat ni nak buat share consolidation. Tiba-tiba pada hari share consolidation tersebut berlaku, satu nisbah dua. Okay, dia punya share consolidation adalah dua nisbah satu. Okay, dua nisbah satu. Dua unit share Eduspec akan menjadi satu unit share Eduspec. Okay. So, kita ada 1,000 lot. Apabila berlakunya share consolidation, apa yang akan berlaku adalah 1,000 lot ni akan jadi 500 lot. Okay, akan menjadi 500 lot. So, kita cuma ada 5... Ya, saya tambah kat sini. 500 kali 100 sebanyak 5,000 lah. Okay. 50,000. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. 50,000 unit. So, kita nampak kita punya saham mengecik pula. Kita punya saham mengecik pula. Okay. So, sebenarnya share consolidation tu maksudnya dia dah consolidate. Okay. Dia consolidate. Dia padatkan. Okay. Maksudnya kita tengok balik macam ni. Kalau subdivision, ni silap ni. Ini sebenarnya consolidation. Consolidation. Sebab saya copy paste tadi tu kan. Tak perasan pula kat sini. Ini consolidation. Macam tu. So, kalau consolidation daripada unit yang banyak menjadi unit yang kecil. Kalau subdivision unit yang kecil menjadi unit yang banyak. Okay. Tapi nilai dia berubah. Nilai tak berubah. Harga seunit saham tu berubah. Contoh, kalau saya ambil kat sini, Eduspec lah kan. Jadi kita buat case study. Okay, kita buat case study. Eduspec. Eduspec dia nak buat consolidation. Consolidation. Dua nisbah satu. Okay, dua nisbah satu. Daripada dua unit akan menjadi satu unit. Contoh, kita pegang 1,000 lot bersama dengan 100,000 unit akan menjadi 500 lot. Okay. Ataupun 50,000 unit. Tapi harga dia akan double lah. So harga dekat sini akan jadi 4 sen. Harga akan jadi 4 sen. Dari segi nilai, nilai masih sama. Okay. Nilai masih sama. Cuma unit akan berubah. So apa yang akan kita nampak nanti dekat platform, kita akan nampak tiba-tiba saham Eduspec yang kita pegang naik sebanyak 100%. Apa yang berlaku, kita jadi excited. Oh, 100%. Nak jual lah, kita berjual. Sebenarnya, dia baru je dalam proses consolidation. Proses tak habis lagi. So, tak boleh nak jual semasa proses tu tak habis. Kalau sekiranya kita nampak harga dah naik 100% kan. Bayangkan daripada 0.020 naik tiba-tiba menjadi 0.040. Kita excited. Oh, naik 100%. Tapi sebenarnya dia dalam proses nak consolidate. Lot yang kita ada hanyalah 500 lot sahaja sekarang. Tapi masa dekat dalam platform tu, dia masih lagi paparkan 1,000 lot. Okay. Jadi kita pun nampak, 1,000 lot. Harga 4 sen. Kita ada 1,000 lot. Kita pun jual semua sekali. Kita tak boleh jual semua sekali. Kalau kita nak jual, kita kena jual 1/2 sahaja daripada lot yang ada sebelum ini. Sebab dia akan consolidate. Kalau kita jual semua sekali, kita dah berhutang. Kita dah jual hak milik broker. Okay? Hak milik broker. Kalau kita jual hak milik broker, kita kena bayar balik lah dekat broker. Kena penalty lah kan. So kalau nak jual, kita tengok ratio berapa. Kalau satu nisbah dua, dua nisbah satu, kita cuma boleh jual separuh sahaja masa dia punya consolidation phase tu. Tapi biasanya broker akan bagi warning, selagi mana consolidation phase tu belum habis, jangan dulu buat apa-apa urus niaga jual ataupun beli. Sebab bila kita buat urus niaga jual ataupun beli, dia akan jadi case yang berlaku semasa ICON hari tu. Kalau siapa-siapa perasan,
Icon, dia buat share consolidation juga tau hari tu. Yang menyebabkan ramai orang ingat dia dah untung beratus-ratus%, dia pun pergi jual. Rupa-rupanya bukan milik milik saham tu, sebenarnya bukan milik dia. Dia dah jual terlebih daripada apa yang sepatutnya. So kita tengok Icon dulu. Icon sebelum ni dia dah buat share consolidation. Bila tu lah? Share consolidation dia. Sekejap saya cuba cari balik kod-kod kita jumpa. Ni. Pada bulan Februari. Sebelum ni kan. Pada bulan Februari dia buat share consolidation. Berapa unit ni? Saya nak tengok dia punya ratio dia. Read more. Sekejap tengok. Kena cari balik dia punya announcement ni macam payah pula ni. Sekejap saya cuba cari kod-kod jumpa. Share consolidation. Ni. Okay. Pada bulan Januari. Daripada 50 saham kepada 1 saham. Itu yang menyebab kan. Hari tu Icon ramai orang ingat dia dah untung besar. Lepas tu tiba-tiba dia pergi jual lah sebab daripada 50 saham jadi 1 saham. Daripada harga dia berapa tu masa tu? Sen-sen kan? Bawah 10 sen. Tiba-tiba jadi harga dia jadi mahal. Tiba-tiba harga jadi mahal. Tapi rupa-rupanya sebenarnya dia consolidation. So kalau kita nak jual, kita cuma boleh jual 1 daripada 50. Okay, 1 daripada 50. Itu sahaja sebab itu sahaja yang kita miliki sebenarnya. Sebab dia dalam proses nak consolidate. That's why banyak isu yang berlaku sebelum ni berkenaan dengan Icon. Sebab kita tak aware tentang share consolidation. So secara generally, share consolidation ni sebenarnya dia memberi impact kepada harga saham. Okay. Dia akan daripada harga kecil akan jadi harga yang besar. So mungkin boleh menarik minat lah lebih ramai pelabur untuk masuk. Ataupun kalau share subdivision daripada harga yang dah tinggi menjadi harga yang lebih murah, affordable. So menarik minat lebih ramai pelabur untuk beli. Okay, untuk membeli. So itu sebenarnya salah satu purpose lah. Sebab company nak cantikkan dia punya structure. Okay, company nak cantikkan dia punya structure. So sebelum apa-apa berlaku, syarikat proses, apa ni, syarikat nak buat semua dia punya corporate exercise tu, sebenarnya dia akan munculkan announcement dulu. Dan announcement ni kita boleh tengok dekat platform. So that's why saya tekankan sangat, kita kena masterkan ataupun kita kena faham betul-betul cara nak baca apa sahaja maklumat yang ada dekat platform. Okay. So kalau macam ahli-ahli group yang apa ni, saya punya ahli-ahli group kan, EasyPro Trading Method tu, memang kita memang sentiasa ada discussion lah. Okay. Kita ada sentiasa ada discussion. Dan saya pun dah ada sediakan video-video penerangan untuk terangkan lebih detail apa itu share, apa right issue, macam mana cara nak kira apa semua sekali, apa itu bonus issue, apa itu share consolidation, share split ataupun subdivision, dan apa kesan dia secara direct kepada pasaran. Dia ada formula dia yang kita kena kira lah. Okay. So basically macam tu lah. So kena aware apa announcement yang syarikat nak buat. So contoh macam sekarang kan, 22 Julai sekarang hari ni, banyak syarikat nak buat announcement. So apa-apa syarikat yang kita nak masuk, kita kena cari dululah apa benda yang dia nak buat. Macam PDZ. Okay, cuba kita tengok. PDZ pun ada announcement. PDZ nak buat apa ni? Exercise of warrant. Maksudnya PDZ nak convert warrant dia kepada mothershare. So kita tengok PDZ punya warrant. Apa ni? Berapa? So kita kena tengok lah strike price dia berapa. So syarikat nak convert lah tu maksudnya. So syarikat nak duit lah. Macam tu. Pendek katanya kan. Syarikat nak duit lah tu. Itulah serba sedikit berkenaan dengan announcement. So actually sebenarnya saya nak share berkenaan dengan share consolidation tu je, add a spec. Tapi kalau saya explain add a spec sahaja, share consolidation sahaja, macam kita tak nampak pula dia punya gambaran besar dia macam mana kan. So saya explain lah semua yang saya tahu. So at least tuan-puan boleh nampak lah secara besar gambaran apa yang berlaku dalam corporate exercise. Okay, okay, dari segi tanda-tanda yang ada dekat platform kan, selain daripada C iaitu corporate exercise, kita ada R. Okay, R maksud dia adalah
right holding changes. Right holding changes ni adalah berlaku pertukaran saham sama ada jual ataupun beli, dispose ataupun acquire oleh substantial shareholder. Okay. Apa itu substantial shareholder? Itu saya explain dalam grup lah. Kalau tuan-puan rajin boleh Google, boleh carilah. Okay, so saya tengok kok-kok ada soalan dekat ni, dekat Facebook. Muhammad Hanif tiba-tiba munculkan Supermax. Ada apa dengan Supermax? Ya, saya tengok. Supermax. Apa ada dekat Supermax? Supermax. Okay. Dah ada dekat sini. Supermax. Supermax pun ada announcement. Jom kita tengok apa announcement yang ada. Saya tengok yang bawah ni kan, C ni kan, C1A, C77 ni semua ni adalah warrant terbitan ataupun kalau saya tak silap put warrant ke apa benda nama dia. Sekejap kita tengok dia punya general info dia. Dia adalah structured warrant. Nama dia structured warrant dan dia dikeluarkan oleh third party. Setakat yang saya tahulah dia dikeluarkan oleh third party, bukan syarikat tu sendiri, dan dia mostly tak syariah lah. Okay, Supermax. Supermax, kita tengok apa announcement yang ada. New issue of security, chapter 6 of listing requirement. Supermax propose bonus issue up to 1.3 juta. Supermax ni syarikat yang bagus ni, untung ni. That's why dia nak bagi bonus issue. So, satu bonus issue kepada satu saham yang kita pegang. So kalau let's say sekarang kita ada 100 lot, kita akan dapat 100 lot lah. Macam tu. Okay. Satu bonus share kepada satu saham. Macam tu. Kita ada 1000 unit saham, kita dapat lagi 1000 unit saham, dapat 2000 unit. Tapi jangan lupa, apabila ada pertambahan unit saham dekat pasaran, dia akan menyebabkan adanya price dilution. So bila ada price dilution, harga boleh drop. Okay, harga boleh drop. Cumanya company-company yang bagus macam Supermax ni, dia temporary je lah. Kalau dia drops temporarily, dan dia akan ada potensi untuk naik lagi lah sekiranya sentimen masih kuat ataupun syarikat masih kukuh lah. Macam tu. Sekejap, ada chat tadi. C, kita tengok C. Okay. Kita tengok corporate exercise. Biasanya R tu dia tak ni sangat. Dia cuma just nak bagi tahu ada pertukaran saham je lah di kalangan major shareholder lah. Biasanya pengarah lah kan. Pengarah ke CEO ke apa ke. So orang-orang dalam lah, biasanya insider lah kalau R tu substantial shareholder. Okay. Supermax okay. Dia nak bagi bonus issue. Okay, kita tengok kot ada soalan lain. Tuan Wafi cakap ilmu baru. Actually ilmu ni dah lama, cuma kita baru tahu je lah kan. Okay. Subdivision besar ke kecil, consolidation kecil ke besar terbalik ni. Betul-betul. Betul lah. Okay. Syarif Saleh. Betul-betul. Okay, ini summary yang saya cakap tadi kan. Kalau berlaku consolidate atau subdivision, apa benefit kepada shareholder? Dari segi nilai saham tu, dia tak ada benefit sangat pun sebenarnya. Cuma dia menambahkan lagi volatility lah. Dia menambahkan lagi attraction kepada shareholder yang belum memiliki saham tersebut. Tu je lah. Okay, kalau contohnya saham tu tersebut terlampau banyak unit-unit dia dekat pasaran, bila dia buat consolidation, unit akan berkurang. Bila unit dekat pasaran berkurang, dia menambahkan lagi free float. Dia akan mengurangkan, macam mana saya nak cakap, saham tu jadi makin ringan lah. Okay, bila unit-unit dia makin kurang, dia jadi makin ringan dan makin senang untuk dipush. Okay, itu kalau consolidation lah. Boleh terangkan secara ringkas pasal bonus? Bonus ni tak ada apa sangat, syarikat nak bagi ambil je lah. Tak apa, tak ada apa sangat pun. Bonus dapat free, tak payah beli. Yang kena beli tu right issue. Bila dia akan bagi bonus? Kena tengok announcement. Okay, kena tengok announcement. Tengok, buka dekat dia punya ni, klik je. Okay, klik je kat situ. Dia akan bagi date lah. Okay.
entitlement date to be determined later. Kalau tak jumpa date dekat sini, dia dah bagi tahu siap-siap, please access the Bursa website at http://www.bursamalaysia.com. So kena rajin-rajinlah explore laman web Bursa. Okay, sebab semua information dah ada kat dalam tu dah. Okay. Itulah kot. Tentang bonus issue ni tak ada apa sangat. Sebab syarikat nak bagi bonus, kalau dah ada kat dalam Supermax, ambil je lah bonus dia kan, dia nak bagi free. Okay. Unless kalau right issue. Right issue kena bayar. Okay, right issue kena bayar. And then tentang warrant, kalau nak selamat, jangan beli warrant yang dah nak expired. Sebab sama ada warrant to burn kalau kita tak sempat jual, ataupun kita kena convert kepada mothershare, which is kita kena keluarkan duit lagi. Okay. Kena berhati-hati dekat situ lah. Okay. Saya ingat tu sahaja yang saya nak share malam ni. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya saya dekat dalam grup public Telegram. Sekejap, saya bagi link dekat saya bagi link dah dekat bahagian komen ni. Nanti tuan-puan boleh klik lah link tersebut dan terus boleh join grup lah. Kalau ada siapa-siapa yang tanya tentang macam mana nak join grup saya, nak belajar dalam grup secara serius, boleh terus ke laman web saya www.bursatraders.com. Pun saya letak dalam bahagian komen tu, boleh tengok dululah. Okay. So ada apa-apa soalan boleh tanya kat dalam tu. Macam ada last satu lagi ni. Ada last question. Apa-apa yang melibatkan corporate exercise memang kena melalui bursa lah. Kalau bursa tak approve, memang tak boleh. Memang tak lepas. Mesti kena ada green light daripada bursa. Dia tak boleh simply buat macam tu. Especially kalau dia public listed company kan, dia listed kan, listed tu, dia listed dekat bursa. So apa-apa dia nak buat, kena dapat green light. Kalau bursa tak bagi, tak boleh. Pheromone, apa maksud non related party transaction? Ini party yang bukan insider lah. Bukan insider, maksudnya bukan orang dalam lah. Okay. Okay, so saya ingat sampai situ sahaja. Okay, terima kasih kerana sudi meluangkan masa pada malam ni dan kita sama-sama berbincang. Corporate issue tu baik ke tak baik? Dia ada baik untuk syarikat, ada yang tak baik untuk shareholder. Tapi ada je yang baik untuk shareholder dan baik untuk syarikat. Depend. Kita tengoklah apa jenis corporate exercise tu. Okay. Apa jenis corporate exercise. Kalau nak bagi bonus issue, baik. Kalau nak bagi dividend, lagi baik kan macam tu. Okay. So sampai situ sahaja. So sekali lagi saya ucapkan tahniah. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa sampai habis. Kalau ada salah silap, saya minta maaf. Dan kalau nak join group online coaching saya, boleh tengok laman web yang ada saya dah letak dekat bahagian komen tu. Kita boleh bincang dengan lebih detail, dengan lebih eksklusif lah. Okay, dengan lebih terperinci. Lebih jelas. Okay, sampai situ dahulu. Kita tangguhkan dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.